Jadi tiga kelas, tiga kelas tu ada enam kelas, kat situ kita akan buat lima kelas saja. So satu kita akan buat store untuk lebih high kursi. Sebab sekarang ni kedudukan setiap kelas tu, so kita letakkan sedangkan video apa pula tak? Kita sini lah, kita letak 20, yes. Kita letak 20, 20 buah meja saja. Meja cikgu tak banyak. So maksudnya kalau dalam budak tu dalam 17 orang, so yang meja lebih dia akan jadikan meja cikgu lah. So budak akan ada satu meja, satu kerusi saja. Lebihan kerusi dan meja. Kita meja lebih ke belakang ada boleh tak? Tak, sebab tu dia cakap je, memang tak boleh. Yang SOP ni memang budak tarik kerusi, ambil kerusi lebih. Maksudnya memang paksa gunakan cara kaedah macam exam juga lah. Sebab tu kalau dulu kita satu bangunan kat hujung je jadi store kan. So yang ini kita letak kat tengah-tengah. Bro, yeah. Kalau dia tadi kalau mengaku suka tak belakang tak jauh kan. Kalau kita kursi je kau buka store. Kita buka satu. Tak ada masalah boleh tak? Meja tak jauh orang angkat. Meja belakang kursi kita masuk store supaya budak tak. Boleh. Tak ikutkan tu tak? Tulang ada goyang-goyang. Boleh lah, tak kisahlah, ikut ni lah. Kalau meja lebih, kalau nak buat, biar buat panjang terus lah. Yang penting satu meja yang kursi kita buat kat store lah. Cuma store tu je lah yang saya nak tahu. Yang dekat bangunan baru tu kat tengah-tengah lah. Dekat bawah ni je yang kalau kursi ni tu paksa letak dekat store dalam dalam ni. Yang dalam apa? 13 baras. Kita letak luar bilik salinan tu pun. Tak, yang tu lah yang meja dalam macam ada lah salinan. Thank you.
Ingat nak guna lama. Saya tengok. Ya.